Okay, assalamualaikum. Kita nak tengok, kita nak review Wifi adapter ataupun internet adapter ni, internet receiver yang kita beli daripada SHOPEE, brand Tenda. Ni kotak dia. Okay, ni kotak dia. Untuk 300 MAPS sesuai untuk kegunaan Wifi 2.4 GHz. Okay, so saya pakai Unify. Ini adapter lama. Ini beli, masa beli PC ni dulu dapat sekali. Dia bagi yang ni free. Test yang ni dulu. Alright, cuba connect. Ok, dah connect dah. Ok, dah connect. Connected 2.4 GHz. Kita tengok, kita cuba klik SHOPEE. Keluar tak, keluar. Hai, laju pula malam ni. Kalau tidak slow nak mampu. Okey, kita pergi ke center. Hai. Okay, kita klik MPDM. SHOPEE dah lag lah sikit. MPDM langsung tak keluar. Okay, sorry. Alright, kita test yang ni pak. Sebut, kita masuk yang Tenda punya. Alright, internet connected. Okay, oh, masuk selalu. Beres. FB no problem. Kita buka CIMB ya. CIMB klik login. Oh, ok, dah keluar lain. Beres. Kita YouTube. Alright, pendek pas. Adalah card slot. Yang ini saya lakukan 100% speaker. Terkejut aku. Alright, so kita dah nampak perbezaan dia. So, memang superb. Yang ni memang tarik internet padu lah. Yang tadi lagging. Yang ni lagging nak mampu, slow gila. Memang tak boleh nak buat kerja. So, pakai yang Tenda ni, beres. Kat SHOPEE, kau panggil lah. Murah lah, murah. RM20 ke? RM20 lebih lah. Alright, thank you.